Hari ini saya akan menunjukkan kepada anda jenayah, drama, filem thriller dari 2017 bertajuk The Book of Henry. Di sebuah bandar kecil pinggir bandar lembah Hudson, budak genius berusia 11 tahun Henry dan adiknya Peter berdiri di kaki lima menunggu bas sekolah. Apabila bas tiba, adik-beradik masuk, dan entah dari mana, seorang budak lelaki menolak Peter. Tanpa memberi perhatian kepada pembuli itu, Henry cepat-cepat mengangkat abangnya. Di sekolah, kelas Henry telah ditanya untuk bercakap mengenai topik legasi saya. Apabila tiba giliran Henry, dia menyampaikan ucapan yang bernas tentang maksud legasi yang sebenarnya, dan sebaik sahaja pembentangannya akan berakhir, loceng berbunyi. Semasa pelajar lain keluar dari bilik darjah, Henry dan gurunya membincangkan prospek dia bersekolah di sekolah untuk mereka yang berbakat. Selepas sekolah, Henry dan Peter menunggu ibu mereka Susan untuk menjemput mereka. Semasa mereka menunggu, Henry menggunakan telefon sekolah untuk memantau pelaburan pasaran sahamnya. Akhirnya, Susan tiba, memohon maaf kerana lambat, dan memandu mereka pulang dengan kereta lamanya yang reyot. Di rumah, Henry dan Peter bersara ke rumah mereka rumah pokok, tempat Henry memasang mesin Rube Goldberg. Apabila malam tiba, Susan mandikan Peter dan turun ke ruang tamu untuk bermain permainan video. Sementara itu, Henry menyemak penyata kewangan bulanan mereka dan memberitahunya perkara itu dia harus sekurang-kurangnya melihat dokumen akaun mereka, tetapi dia menolaknya. Kemudian pada malam itu, di bilik tidur berkongsi anak lelakinya, Susan membacakan mereka buku kanak-kanak yang ditulisnya, dan Henry mengusiknya tentang jalan cerita buku itu. Selepas pembacaan buku selesai, Susan memberitahu Peter bahawa mereka tidak boleh menonton malam wayang pada keesokan harinya kerana dia perlu bekerja shift makan malam. Mendengar ini, Henry memberitahu ibunya bahawa dia tidak perlu terus bekerja sebagai pelayan tidak perlu lagi, tetapi dia mengabaikan lelaki itu dan pergi selepas mencium mereka selamat malam. Keesokan harinya, Susan menyediakan sarapan pagi untuk kanak-kanak lelaki, tetapi hidangan damai mereka terganggu apabila jiran mereka Glenn menjerit memanggil namanya. Diiringi oleh dua anak lelakinya, Susan keluar, dan Glenn memberitahunya supaya mengelakkan daunnya yang tidak diraap daripada terbang ke halamannya. Selepas isu itu telah diselesaikan, anak tiri Glenn, Christina, yang juga rakan sekelas Henry, keluar untuk bertanya khabar. Semasa ketiga-tiga mereka kembali ke dalam, Susan mengusik Henry tentang rasa cintanya yang jelas terhadap Christina. Selepas sarapan pagi, Susan menuju ke kedai aiskrim, tempat dia dan kawan baiknya Sheila, bekerja sebagai pelayan. Selepas pasangan itu selesai berbalas kata-kata, bos Susan mendekatinya untuk membincangkan, sila like dan subscribe channel kami. Terima kasih. Kaedah pembayaran pilihannya. Daripada hanya memilih satu, dia membalas berkata dia perlu berunding dengan Henry terlebih dahulu. Di sekolah keesokan harinya, Henry sedang bermain permainan daripada checkers apabila Peter berlari untuk meminta bantuannya untuk mendapatkan pingat yang Morris, yang pembuli terkenal sekolah, telah mengambil. Segera Henry mengikut Peter ke halaman sekolah, tetapi semasa Peter menuju ke Morris, Henry perasan Christina duduk seorang diri dan berhenti untuk bercakap kecil. Pada masa yang diperlukan oleh Henry untuk berbual dengan Christina, Morris berhenti pingat dan mula mengasari Peter. Menyedari kekecohan itu, Henry pergi menyelamatkan abangnya, tetapi daripada berterima kasih, Peter marah, bertanya di mana dia berada di tempat pertama. Di rumah, Peter masih marah pada Henry, tetapi Henry akhirnya menggembirakannya dengan cara sementara mesin salji. Semasa adik-beradik itu terus bermain di salji palsu, Susan pulang ke rumah bersama Sheila. Selepas Sheila bertanya khabar kepada Peter dan bergurau dengan Henry sebentar, dia mengikut Susan ke dalam kehidupan bilik, dan kedua-dua wanita itu terus mabuk dan membuat jenaka hingga ke malam. Apabila waktu tidur bergolek sekitar, Henry meletakkan abangnya Peter ke katil. Pada tengah malam, Henry bangun secara tiba-tiba, dan selepas itu mengambil ubat penahan sakit. Dia berjalan ke tingkap bilik tidurnya, yang mengawasi rumah sebelah. Semasa melihat keluar tingkap, Henry menyaksikan situasi yang mencurigakan melibatkan Christina dan bapa tirinya Glenn yang menjadi penjaganya selepas ibunya meninggal dunia. Keesokan harinya semasa sarapan pagi, Henry kelihatan kecewa dengan apa yang dilihatnya, tetapi apabila Susan tanya ada apa, dia kata dia sakit kepala. Apabila tiba masa untuk menghantar anak-anak ke sekolah, Susan melihat Christina duduk di anjung depan rumahnya dan menawarkan lift kepadanya.
Di dalam kereta, Henry bertanya kepada Christina sama ada dia okey, tetapi dia mengenepikan soalannya. Di dalam kelas, guru Henry mengumumkan bahawa akan ada pertunjukan bakat, tetapi Henry tidak mengendahkannya. Sebaliknya, dia terus memerhatikan Christina, dan apabila dia meninggalkan donat percuma tanpa disentuh, dan bukannya memburukkannya seperti seluruh kelas, dia berjalan keluar dari bilik darjah dengan perasaan marah dan membuat laluan ke pejabat pengetua. Di pejabat, Henry, yang jelas marah, cuba meyakinkan pengetua Janice bahawa Christina didera oleh anaknya. Bapa saudara Glenn, namun, daripada beraksi, Janice menutup mulut Henry dengan mengatakan bahawa Glenn ialah pesuruhjaya polis dan oleh itu, dia tidak akan menuduhnya melakukan penderaan kanak-kanak tanpa kejelasan bukti untuk menyokong tuntutan itu. Dengan rasa kecewa, Henry memberitahunya bahawa dia akan mengendalikan situasi itu sendiri. Petang itu, Susan menjemput kanak-kanak itu lewat sekali lagi, dan selepas mereka singgah ke Sheila's, keluarga tiga pergi ke kedai runcit. Di kedai, Henry melihat seorang lelaki menganiaya pasangannya, tetapi Susan memberitahunya untuk mengalihkan pandangan kerana campur tangan mereka hanya akan memburukkan lagi keadaan. Kembali ke rumah, sementara Peter dan Susan memunggah barangan runcit, Henry masuk ke dalam dan membuat panggilan kepada Perkhidmatan Pelindungan Kanak-kanak melalui talian laporan tanpa nama mereka. Dia tergesa-gesa memberikan mereka Christina alamat dan nama Glenn sebelum menutup telefon. Selepas itu, Henry pergi keluar untuk membantu membawa di kedai runcit. Semasa dia mencapai beg kertas, Christina menghampirinya dan memberinya pingat miliknya untuk menggantikan yang telah dipatahkan oleh Morris. Semasa mereka berdua bercakap, Susan keluar, dan dia bercakap kecil dengan Christina tentang pertunjukan bakat yang akan datang. Pada akhirnya, diputuskan bahawa Susan akan membawa Christina ke rancangan itu manakala Glenn akan menjemputnya. Beberapa hari kemudian, George Sickleman, yang kemudian diketahui oleh Henry ialah pengarah perkhidmatan sosial dan saudara Glenn, muncul di depan pintu Glenn untuk menyiasat dakwaan Henry, tetapi bukannya mengungkit, lelaki itu berdiri di beranda, berbalas kata-kata mesra dengan Glenn dan hampir tidak melepaskan Christina pandangan kedua. Henry melihat peristiwa yang berlaku menggunakan teropong, dan dia amat kecewa dengan keputusan itu. Tidak lama selepas George pergi, Henry naik ke atasnya berbasikal dan memulakan rangkaian aktiviti pelik. Pertama, dia menaiki jambatan dan memautnya, memastikan menulis penemuannya dalam buku nota. Seterusnya, dia meminta abangnya Peter untuk membantunya mengintai tanah di sekeliling rumah pokok mereka. Selepas itu, Peter keluar sekali lagi dan membeli 2 buku mengenai penyiasatan tempat kejadian jenayah. Dengan buku yang baru dibelinya di dalam begnya, Henry menunggang basikalnya ke kedai yang menjual lengan dan berjaya menyelinap masuk tanpa disedari. Di dalam, dia menyaksikan penjualan senjata haram, dan dia menulis butiran dalam buku notanya. Kemudian malam itu, Susan dikejutkan oleh Peter menjerit, dan dia bergegas ke bilik anak lelakinya untuk melihat Henry di atas tanah mengalami sawan. Peter memanggil 911, dan Henry dibawa ke hospital. Di hospital, selepas Henry memberitahu doktor bahawa dia mengalami sakit kepala yang berterusan selama beberapa bulan, ujian yang diperlukan dijalankan, dan doktor mendapati dia mempunyai jisim di kepalanya. Berikutan penemuan ini, doktor memberitahu Susan bahawa Henry memerlukan pembedahan segera. Henry bermalam di hospital, bersama Peter dan Susan di sisinya. Keesokan paginya, doktor meminta untuk bercakap dengan Henry dan Susan secara peribadi. Dengan berat hati, dia mendedahkan bahawa dia mempunyai tumor di kepalanya dan Henry meminta untuk melihat MRI. Dia faham bahawa tiada apa yang boleh dilakukan dan meminta untuk dibiarkan bersendirian. Selepas akur dengan nasibnya, Henry terus membaca buku siasatan jenayahnya berhenti seketika untuk menambahkan anak panah pada ilustrasi jambatan yang dia lawati sebelum ini dalam buku notanya. Apabila masa berlalu, keluarga 3 orang itu diselubungi oleh awan kesuraman, dan Susan dan Peter cuba untuk luangkan masa dengan Henry sebanyak mungkin. Suatu hari, ketika mereka bertiga berada di dalam bilik hospital bersama-sama, Henry meminta Peter membawakan aiskrim kepadanya. Selepas Peter pergi, Henry meminta Susan membawakan penyata kewangan keluarga dan dokumen lain kepadanya. Dia boleh melihat mereka buat kali terakhir, tetapi Susan menjadi emosi dan meninggalkan bilik itu. Apabila Peter kembali dengan aiskrim, 2 beradik itu memutuskan bahawa mereka tidak lagi mahukannya.
Sebaliknya, Henry merayu kepada Peter untuk memastikan ibu mereka membaca buku nota merahnya selepas kematiannya. Perbualan bertukar emosi, dan dua beradik itu menangis dalam pelukan antara satu sama lain. Keesokan harinya, Susan melakukan seperti yang dikatakan Henry dan membawa dokumen kewangan mereka kepadanya di hospital. Semasa bekerja pada komputernya, Henry cuba memberi ibunya kursus cepat tentang pelaburan dan pemantauan stok, tetapi dia marah kerana mengatakan dia tidak mengambil berat tentang mana-mana perkara itu. Bila Susan akhirnya bertenang, dia meminta maaf atas kelakuannya, dan kedua-duanya mengalami detik emosi. Malam itu, Henry meninggal dunia dalam pelukan Susan, dan keluarganya berkabung. Christina membantu membawa Peter pulang dari sekolah, dan dia tertidur di atas katil Henry dengan walkie-talkie di tangan. Susan, yang juga sebab berjalan ke bilik tidur, mematikan walkie-talkie dan mencium Peter selamat malam. Keesokan harinya apabila Peter pulang dari sekolah, dia mendapati ibunya sedang membakar ribut. Semasa mereka berdua berbual tentang kematian Henry, Susan menjadi tidak terkawal dan mengalami gangguan mental. Peter cuba untuk menghiburkannya, tetapi diganggu oleh loceng pintu. Apabila Susan membuka pintu, dia melihat dari Daniels, doktor yang merawat Henry sepanjang berada di hospital. Menyedari kekeliruan Susan, dia mengingatkannya bahawa mereka buat temu janji dan beritahu dia bahawa dia datang untuk memeriksa dia dan Peter. Susan membenarkan dari Daniels ke dapur, dan apabila dia melihat Peter, dia segera menghampirinya. Untuk memastikan Peter selamat, doktor memberikan anak itu kadnya dan memberitahunya untuk menghubungi bila-bila masa. Tidak lama selepas kematian Henry, Susan kembali bekerja, tetapi selepas dia meminum separuh kok pelanggan dalam usaha untuk mengetahui sama ada ia adalah diet atau tidak, bosnya memberitahunya bahawa dia menyambung terlalu awal dan perlu mengambil lebih banyak masa. Selepas sekolah pada hari itu, Peter terus pulang ke bilik tidur yang pernah dia kongsi dengan abangnya. Semasa duduk di atas katil, dia melihat buku nota merah Henry dan mengingatinya arahan abang. Dengan pantas, Peter mengambil buku itu dan membeliknya. Segera Susan pulang ke rumah, Peter datang berlari menuruni tangga dengan buku nota merah di tangan. Sebelum menyerahkannya, dia memberitahu ibunya bahawa dia percaya Henry mahu mereka membunuh Glenn. Selepas membaca buku itu, Susan mengetahui bahawa Glenn mendera anak tirinya, Christina. Dia juga mengetahui bahawa sebelum pemergiannya, Henry mencuba semua kaedah konvensional yang ada kaedah untuk membantu Christina tetapi tidak berjaya, itulah sebabnya dia merangka rancangannya yang tidak mudah. Pada mulanya, Susan enggan mengikut rancangan Henry kerana percaya bahawa mesti ada cara lain. Walau bagaimanapun, selepas mencuba semua kaedah konvensional, dia akhirnya terlanggar dinding bata. Pada malam itu, Susan pergi untuk memasukkan Peter ke katil, dan dari tingkap bilik tidur, dia menyaksikan penderaan Glenn Christina. Kini bertekad untuk membantu Christina dalam apa jua cara yang diperlukan, Susan kembali ke buku Henry. Menurut buku itu, langkah pertama ialah membuka peti besi, jadi Susan turun ke tingkat bawah. Dalam peti besi dia menjumpai Peter yang dirakamkan Henry. Pada Peter yang dijelaskan Henry kepada ibunya bahawa dia menyelinap keluar dari hospital untuk meletakkan segala-galanya dan sekarang, apa yang dia perlu lakukan ialah mengikut arahannya. Keesokan harinya, Susan meninggalkan rumah dengan fon telinga di telinganya, memainkan arahan Henry. Langkah pertama ialah menyimpan wang tunai, dan dia melakukan ini dengan melawat dua ATM yang berbeza. Langkah kedua ialah membeli senjata, jadi dengan wang tunai di dalam poketnya, Susan menuju ke kedai senjata yang dipertaruhkan Henry sebelum ini. Selepas menggugurkan nama-nama yang diambil Henry semasa pengintaiannya, Susan dibenarkan membeli pistol tepat yang diterangkan Henry dalam pita itu. Langkah ketiga ialah latihan sasaran. Susan kembali rumah dan menuju ke rumah pokok kanak-kanak lelaki jauh di dalam hutan. Di sana dia berlatih menembak dengan mengikut arahan yang terkandung dalam pita Henry. Selepas berlatih berjam-jam, Susan memanggilnya Harry dan bergerak ke langkah seterusnya. Dia berjalan ke depan rumah, di mana dia menemui Glenn meraup daun di halamannya. Dia memberitahu dia ingin bercakap dengannya di dalam, jadi dia menjemputnya masuk. Susan memberi salam ringkas kepada Christina sebelum duduk bersama Glenn. Tanpa bergelut di sekeliling semak, dia bertanya kepada Glenn sama ada dia mempunyai rancangan untuk Christina jika sesuatu akan berlaku kepadanya, dan dia menjawab negatif.
Untuk mengelakkan syak wasangka, Susan menjelaskan bahawa dia berniat untuk menyediakan rancangan sedemikian untuk Peter dan memerlukan bimbingan. Sebelum mengambil cuti, Susan bertanya Glenn untuk menandatangani slip kebenaran yang membolehkannya membawa Christina ke pertunjukan bakat dan dia melakukannya. Kembali ke rumah, Susan menyibukkan dirinya dengan memalsukan tanda tangan Glenn untuk dokumen saksi, tetapi Peter berjalan di atasnya. Terkejut, Susan cepat-cepat menyimpan kertas itu dan membawa Peter kembali ke katil. Di dalam bilik tidur, ibu dan anak lelaki membincangkan pertunjukan bakat yang akan diadakan pada keesokan harinya, dan Peter mendedahkan bahawa dia akan melakukan silap mata. Harinya tiba, dan menepati kata-katanya, Susan memandu Christina dan Peter ke pertunjukan bakat. Pada rancangan itu, Susan bertemu dengan Dari Daniels, dan Peter mendedahkan bahawa dia menjemput doktor itu. Apabila persembahan bermula, Susan menyelinap keluar dan menetapkan jam randiknya kepada 45 minit. Dia tergesa-gesa memandu pulang ke rumah dan menuju ke rumah pokok, tempat dia memasang pistol yang dia berlatih sebelum ini. Seterusnya, Susan terus memancing Glenn keluar dari rumahnya dengan bersiul ke arah walkie-talkie yang disediakan. Semuanya berjalan seperti yang dirancang, dan Glenn merayau di luar untuk menyiasat bunyi siulan. Semasa dia berjalan-jalan, Glenn berjalan terus ke tempat yang Susan mahukan dia, tetapi sebelum ini dia menarik picu. Dia melihat gambar Henry semasa bayi dan menyedari betapa tidak masuk akalnya semuanya, jadi dia berubah fikiran. Selepas membongkar pistol, Susan melangkah keluar rumah pokok itu hanya untuk mendapati Glenn menunggunya di luar. Sambil melihat pistol di tangannya, dia bertanya untuk penjelasan. Daripada menjelaskan, Susan memberitahu Glenn bahawa dia tahu tentang semua yang dia telah lakukan dan akan pergi ke. Sila like dan subscribe channel kami. Sila layari peti deskripsi channel ini untuk beri sokongan anda. Untuk tonton filem-filem lain sila lawat playlist channel kami. Terima kasih.